InsyaAllah hari ni kita berjaya lah. Okay. Buat majlis berbuka puasa bersama Dejuamon team. Diharap dengan ada majlis yang macam ni, kita punya apa orang panggil semangat team tu, semangat ukhuwah tu makin erat. Dalam perjalanan syarikat, kita perlu team yang sentiasa ada ukhuwah, ha? Tolong-menolong. So kalau team tak kuat, kita pun susah nak, nak maju. Okay tak? Cuma tak nampak, memang tak suka nak dilihat. Tapi pun tak dikasih.